Hai semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Ini ada satu soalan yang saya nak tanya kepada penonton di dalam channel ini dan juga kepada semua penyokong-penyokong Perikatan Nasional, penyokong Pakatan Harapan, penyokong PHBN dan Kerajaan Perpaduan. Kalaulah suatu hari nanti Kerajaan PHBN akan tumbang, yaitu pada PRU16. Kalaulah, rasa-rasanya siapa Perdana Menteri yang baru yang akan angkat sumpah? Memang sahlah akan ada Perdana Menteri yang baru akan angkat sumpah. Ramai yang cakap Perikatan Nasional sekali lagi boleh menjadi kerajaan. Namun, apa yang kita dapat lihat setelah Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, Pakatan Harapan mendapat undian tertinggi pada PRU15 yang lepas dan akhirnya membentuk kerjasama bersama BN, di mana kerajaan hari ini yang dinamakan sebagai PHBN dengan sokongan parti daripada Borneo, GPS, JRS. Terbentuklah Kerajaan Madani. Adakah kerajaan PHBN bakal tumbang pada PRU16? Nah, itu menjadi persoalannya. Memang sah, memang betul akan ada PM baru angkat sumpah. Tetapi persoalannya bila? Adakah esok, lusa, bulan depan, tahun depan, ataupun memang selepas PRU16? Ataupun Kerajaan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional akan kekal sehingga PRU16? Nah, persoalannya saudara-saudara, adakah PN sudah menetapkan calon? Adakah Muhyiddin Yassin akan menjadi, sekali lagi, menjadi calon Perdana Menteri bagi PN? Ataupun kita boleh kaitkan dengan kabar angin sebelum ini, di mana MB Terengganu ataupun Dr. Sam yang dikabarkan menjadi calon Perdana Menteri bagi Perikatan Nasional. Ataupun mungkin Muhyiddin Yassin. Ataupun mungkin Hadi Awang, Hamzah Zainuddin, rasa-rasanya siapa yang bakal angkat sumpah sebagai Perdana Menteri baru? Kalau PHBN sekali lagi memerintah, adakah Zahid Hamidi mungkin berpeluang untuk menjadi Perdana Menteri? Ataupun mungkin Saifuddin Nasution, Rafizi Ramli, siapa? Jadi saudara-saudara, memang sah ada Perdana Menteri yang baru akan angkat sumpah. Tapi persoalannya, bila dan siapa? Adakah daripada Pakatan Harapan, daripada Barisan Nasional, ataupun mungkin sekiranya PN ada rezeki akan menang PRU16, PN pula yang akan jadi kerajaan dan menghantar akan calon daripada PN, calon PM, poster boy PN akan jadi Perdana Menteri. Persoalannya siapa? Jadi saudara-saudara, menurut anda siapa yang layak untuk jadi Perdana Menteri? Silakan komen di bawah. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle, tuan-tuan dan bapak. Isu hangat ataupun satu cerita yang sudah pasti kita sudah dengar beberapa hari kebelakangan ini berkaitan dengan keputusan Speaker Johari Abdul yang tidak mengosongkan kerusi bekas Ahli Bersatu, iaitu 6 MP yang berpaling tadah ini. Menurut Johari, saya bukan postman, kata Johari Abdul. Sudah pasti banyak kecaman dan serangan yang diterima beliau, sehingga ada yang berkata beliau tidak layak untuk jadi speaker. Beliau juga perlu letak jawatan. Namun saudara-saudara, bukan itu sahaja, tempiasnya juga terkena kepada Anwar sebagai Perdana Menteri. Ada yang kata, apa dah jadi dengan Kerajaan Madani? Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, berkaitan dengan ini, sudut positifnya, Anwar Ibrahim otomatik telah mendapat sokongan 2/3, termasuk 6 ahli parlimen daripada Bersatu sebelum ini yang berpaling tadah, yang menyokong isytihar sokong Anwar Ibrahim. Nah, menurut Johari, saya bukan postman. Keputusan tidak mengosongkan kerusi 6 ahli parlimen bekas Ahli Bersatu dibuat selepas semua perkara dikaji.
kata Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Tan Sri Johari Abdul, ketika memberikan petua mengenainya di Dewan Rakyat. Beliau menegaskan, untuk kekal dengan keputusan itu yang telah dimaklumkan melalui surat kepada Ketua WIP Bersatu, yang juga ahli Parlimen Beluran Datuk Seri Ronald Kennedy, bertarik 9 Julai. Saya sebut saya bukan posmen. Bila saya menerima apa juga diberikan kepada saya akan memastikan saya kaji semua sekali. Saya baca kenyataan-kenyataan dalam pembinaan pindaan yang dibuat tentang perkara 49 Perlembagaan Persekutuan itu. Saya ambil keputusan kekal seperti yang telah saya maklumkan kepada Beluran bahwa kekosongan tidak berlaku. Melalui surat kepada Ronald mengenai keputusan terhadap notis pemakluman kekosongan kerusi 5 MP Bersatu, Johari memaklumkan, Perlembagaan Bersatu telah menafikan hak 5 MP itu sebagaimana termaktub di bawah Perlembagaan Persekutuan, Peraturan-Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat, serta Akta Majlis Parlimen, Keistimewaan dan Kuasa 1952. Selain Ronald, Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, keputusan menentukan status keahlian ke-66 MP berkenaan dalam Bersatu adalah di bawah parti tersebut dan bukannya di bawah bidang yang di-Pertua Dewan Rakyat. Sementara itu, RSN Raya PH Jelutong bangkit mempertahankan keputusan Johari dengan berkata pindaan parti Bersatu tidak boleh digunakan secara retrospektif. Pindaan Perlembagaan Parti Bersatu dibuat selepas PRU dan pindaan-pindaan yang dibuat kepada Perlembagaan Persekutuan dibuat sebelum itu. Pada hemat saya, perkara itu adalah sesuatu yang telah diputuskan, tidak boleh dicabar kerana speaker telah mengambil kira bahwa pindaan Perlembagaan Parti Bersatu dibuat selepas PRU dan selepas keenam orang itu menyatakan sokongan kepada Yang Amat Berhormat Tambun, yaitu Anwar. Percanggahan pendapat antara ahli parlimen kerajaan dan pembangkang menyebabkan sesi Dewan Rakyat terhenti hampir 30 minit ketika perbahasan RUU keterangan saksi kanak-kanak pindaan 2024. Adakah perkara ini membawa kepada kemarahan Muhyiddin Yassin dan Ketua Pembangkang sehingga terjadi sesuatu di Dewan yang perkara yang tidak diingini? Itu menjadi persoalannya lah. Tapi kita kena elaklah ada perkara yang buruk berlaku. Namun itulah keputusan muktamad daripada Johari Abdul, yaitu tidak ada pengosongan kerusi berlaku terhadap bekas ahli Bersatu, yaitu 6 MP yang berpaling tanda ini. Apa komen anda, tuan-tuan dan puan-puan?